What's good guys? Welcome back to saya Asuk channel berkaitan hobi. Untuk konten kali ini kita nak buat JC Talk Retro Bag edisi JC Selangor episode 2. Semua aku nak tanya korang macam keadaan korang ketika PKP, PKPD ni semua. Seperti yang kita tahu sekarang kes malam ialah 17,000 kes dan kita dah masuk approaching angka 1 juta kes COVID. So macam biasa lah, aku cuma boleh minta korang stay safe lah sebab kita memang tengah berperang lagi dengan COVID ni. So untuk kata kali ni kita ada jersey dari tim Selangor 2018 away kit. So aku rasa baju ni quite simple dan cantik lah. Nice looking kit dan juga dia memang dewy tone colour. First time. Kalau korang ingat 2018 ialah tahun terakhir sebelum pengurusan Selangor ditukar kepada pengurusan yang sekarang ni. So sebelum ni Selangor atau FAS di bawah Datuk Subhan, kemudian dia ambil alih oleh presiden yang baru lah, iaitu RMS sendiri. So coach pada tahun tu ialah coach Pimaniam. Dan Selangor untuk Liga Super not a good finish lah, finish at number 8. Tapi season 2018 berjaya sampai ke final VLFA tapi kalah dengan tim Pahang dengan jaring 0-2. Untuk Piala Malaysia pula, mereka ada satu kempen yang boleh lupakan lah, kalah di peringkat kumpulan saja. So memang masa tu banyak orang, banyak penyokong minta perubahan dalam FAS. Bila RMS take over, RMS dia kata dia akan buat perubahan yang lebih konsisten lah. So sudah 3 tahun di bawah RMS, kita tak Selangor sekarang dah steady ship. Masalah politik dah tamat, cuma masalah stadium tu kena tunggu sampai developer siapkan lah Sri Syah Alam. Okay, so kita tengok jersey Selangor ni. Jersey ni ialah keluaran Lotto. Macam aku cakap dalam jersey talk retro pack Selangor episode 1 itu, aku cakap aku akan ambil baju random yang aku ada. Aku ambil saja mana baju yang aku nak buat untuk setiap hari Senin tanpa mengira home away atau third. Mana yang ada in that order, aku just masuk je. So dia takkan ada semua jersey dan aku habiskan rotation jersey Selangor yang aku dapat. Showtime. So kalau kau tengok jersey Selangor ni, ini ialah jersey away season tu Selangor. Dia pakai baju stripe, stripe merah dan kuning. Kemudian away ialah kali ni, dan third ialah kalau biru, navy blue dan juga stripe warna merah macam PSG ni baju. So ini ialah jersey yang aku kira just nice lah. Kalau tengok dia punya brand ialah Lotto. So memang pakai cutting Lotto lah. So dia, kalau boleh tengok sini, ini ialah antara cutting Lotto di belakang ni, brand lengan dia. So kalau tak dari collar dia, collar dia macam ada collar rendah macam ni. Depan ni adalah round neck. So jersey ni just nice. Macam kira ni antara jersey identical tu jersey Selangor lah. So ada bentuk macam L ni, ini ialah antara macam V ni, ini ialah antara pattern yang biasa diterapkan dalam baju-baju Lotto. Tak silap aku, season yang sama Kelantan juga pakai template yang sama dengan yang Selangor. Yang baju Kelantan tu pun just nice juga untuk season tu. Kemudian depan ni kau tengok logo Selangor dengan perkataan Persatuan Bola Sepak Selangor instead of sekarang Kelab Bola Sepak Selangor. Dan di sini ada logo Lotto dan juga alisan. So ini adalah kerjasama antara mereka. Dan penaja utama ialah Red One. Belakang dia ada satu lagi penaja, iaitu syarikat construction CRRC dari China. Dan kalau kau lihat pada baju ni, baju aku rasa baju ni cantik jugalah sebab dia ada dewy tone pada bahagian kali kuning ni. So kalau kau tengok betul, dia macam nampak macam tengah berkibar lah macam ni. Sebab dia ada dewy tone, warna kuning yang lebih macam orange sikit atau jingga sikit, kemudian warna kuning Selangor. So antara tengah ni dia ada macam image shape, itu macam bentuk hexagon sikit. Kalau kau boleh nampak macam hexagon. So baju ni bagi aku decent kit lah, tak ada yang terlampau istimewa. Kain ni pun ialah kain polyester biasa, tak ada ventilation purpose sangat. Kalau kau lihat kat tepi, dia ada ventilation unit, tak lebar sangat lah, sekecil saja dan tirus saja. So, berbanding dengan sekarang, ventilation panel sekarang lebih besar daripada template yang ini.
pattern depan dan belakang adalah sama. Kalau tengok dia ada V-tone juga belakang ni. So ini antara jersey yang dibuat decent lah. Nak kata istimewa sangat tak ada, tapi dibuat dengan betul dengan baik lah. So ini adalah template Lotto. So bagi aku jersey ni just nice. Belakang dia ada tanda perempuan Selangor. So tengok dalam pula, dalam ni ada satu tag saja, iaitu dia tulis tu polyester 100% dan juga cara basuhan dan Lotto di beberapa negara yang dia sertai kat situ. So pendapat aku pasal baju ni, dia tak ada benda yang complicated, tak ada benda yang terlampau identical, tapi lebih kepada satu template yang diberikan oleh Lotto dan di fit inkan warna Selangor. Tapi at least warna yang dikenakan ni ada dua tone dan juga ada sedikit design vector lah. Jadi tak kosong macam baju Malaysia yang baru ni kan. Okay, kita try fitting pula. So guys, apa pendapat korang tentang baju ni? Baju Selangor Away 2018. Bagi aku ia just nice, cutting dia pun agak nice. Sebab ini adalah baju kedua. Sudah cakap, biasanya baju kedua ni menggunakan salah satu warna yang lain sikit daripada baju home. Tapi tu Selangor dia pakai colour tradisi dia juga. Kalau tengok betul-betul, memang ada dua tone lah. So bagi pendapat aku, baju ni just nice. Dia tak terlampau berlebihan atau tak terlampau kurang sangat. Memang memenuhi ciri-ciri baju Selangor lah. So aku tak tahu pendapat korang. Mungkin fan Selangor boleh tulis di comment section di bawah, atau fan lain pun korang boleh tulis di comment section bawah tentang baju ni, Kit Away Selangor 2019. Seperti biasa guys, jangan lupa untuk like, comment, share dan juga subscribe to this channel. But this sekali, see you guys in the next one. Peace.